Gaji Dion Cools lebih mahal dari bekas bintang J-League. BEK Tengah Negara, Dion Cools baru-baru ini mencuri tumpuan apabila disenaraikan dalam kesebelasan terbaik Liga Juara-Juara Asia untuk perlawanan minggu keempat selepas menampilkan persembahan berkelas dunia untuk kelabnya, Buriram United. Pemain warisan kacukan Belgium Malaysia itu menunjukkan kualitinya sebagai kereta kebal terbaik untuk wakil Thailand tersebut apabila berhasil mengekang pasukan lawan, Melbourne City, daripada membolosi gawang Buriram. Rentetan daripada aksi memukau dalam saingan kumpulan H di pentas ACL itu, tidak hairanlah jika ramai penyokong bola sepak tanah air senada bahawa kualiti Cools itu sepadan dengan gaji yang diterimanya bersama Buriram United. Bayaran gaji bekas pemain pertahanan FC Midtjylland berkenaan menjadi topik perbualan penyokong selepas difahamkan upahnya bersama kelab Buriram melebihi gaji bekas bintang Liga Jepun, J-League, Terat Hon Banmathan. Menerusi info yang dikeluarkan oleh Salary Sport, Cools memperoleh €5,400, RM27,300 untuk seminggu dan gaji tahunannya adalah sebanyak €280,800, RM1.4 juta, bekas pemain Yokohama F. Marinos yang juga ketua pasukan Buriram itu mendapat €3,600, RM18,200 seminggu. Pendedahan gaji pemain berusia 27 tahun itu secara tidak langsung menjawab sebab Johor Darul Takzim masih belum berkesempatan untuk mengikat Cools walaupun diketahui umum betapa Harimau Selatan sudah lama menginginkan imannya. Sebelum ini, pemilik JDT, Tunku Mahkota Johor Tunku Ismail Idris pernah memberi bayangan bahawa pemain kebangsaan itu mungkin akan menyertai skuad Harimau Selatan satu hari nanti. Hasrat itu bagaimanapun terpaksa ditunda Harimau Selatan apabila Tunku Ismail turut mendakwa bahawa gaji tonggak pertahanan Harimau Malaya itu terlampau tinggi bagi kelab gergasi tanah air berkenaan. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.